atur nafas. 5, 6, 7, 8. Bicycle. Good. 8 lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 tangan. Clear. Good job. Atur nafas. Kita coba 8 lagi. Good. Terus semangat. 6. Side to side. Good. Luruskan tangannya. 8 kali lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 tangan. Good job. 8 lagi. 1. Tegapkan badannya. Kunci perut. 5, 6, 1 tangan ke atas. Heyo. Asik. Goyangkan badannya. 8 kali lagi. 5, 6, 7. 2 tangan. Clear. Kece-kece. 4 kali lagi. 4. 3. 2. Oke, sekarang twist. Sampai tangan. Lemaskan otot pinggangnya. Lakukan secara maksimal. 3, 4, 5, 6, 7, 2 tangan. Good job. Lemaskan otot pinggangnya lagi. 2, 3, 4 lagi. 4, 3, 2. Oke, sekarang ayun. Ayun tangannya. Ya, gerakan kakinya masih sama. Double cycle masih sama.
4 kali lagi. 4 3 2 2 tangan. Terakhir. Good, semangat. Terus tekan bawah, depan. 4 3 atur nafas. Tangan di atas, press. Bawah, atas, bawah. Tetap jalan di tempat. 4 lagi. 3 2 angkat lutut. Tarik. Tangannya tarik sekarang. Tarik. Angkat lutut. Atur nafas. Buat teman-teman yang di rumah, semangat. Cuma 15 menit. Woo! Mantap. Light. Buka. Buka. Mantap sekali. 4 lagi. Hey, tinggi. 2 sekarang. Tangan ke atas. Mantap sekali. 4 kali lagi. 4 3 2. Oke, cukup. Sekarang twist something. Jangan berhenti. Don't stop. Lagi. 1 2 3 4. Oke, sekarang double. Bicep, go!